dirakam dari konsert festival Rave Air depan Sungai Wang Plaza. Anda sedang menonton Sembang KS. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya Zaidil Baharudin dalam episod kelima Sembang KS, di mana kita akan membincangkan isu-isu duniawi terkini yang meliputi dunia politik, dunia pentadbiran, hiburan dan apa-apa yang sewaktu dengannya. Sembang KS merupakan salah satu produk di bawah jenama Keluar Sekejap yang direka bentuk khas untuk kita memadatkan perbincangan isu-isu semasa dalam jumlah masa yang lebih singkat. Jadi kalau nak diberikan KS ni macam perumpamaan jenama telefon pintar, podcast Keluar Sekejap ni ialah produk premium atau flagship lah. Maknanya podcast Keluar Sekejap tu iPhone 17. Sembang KS ni dia produk sokongan. Dia ni macam model Redmi 15 lah yang kita beli sebab dia murah dan sebab ada IR Blaster. Jadi boleh kontrol aircon dengan TV sebab engkau selalu hilangkan remote control. Orang lain beli telefon, dia tanya spek kamera ke, prosesor ke. Engkau pula tanya, telefon ni boleh kontrol aircon tak? See my level. Ataupun kalau KS ni sebuah stesen televisyen, podcast Keluar Sekejap ni dia rancangan prime time, macam buletin utama. Dan Sembang KS ni dia macam rancangan pelengkap, macam wanita hari ini tiba. Jadi kita harap lepas ni Sembang KS akan dibanjiri dengan penonton di rumah yang baru lepas hantar anak ke sekolah dan terlepas nak beli kopi murah pukul 7 hingga 8 pagi tadi sebab anak bangun lambat. Itulah, tidur lambat lagi. Pergi lagi rave dengan menteri. Biasa. Seperti biasa kita mulakan dengan rangkuman berita-berita hangat minggu lepas yang kita kumpulkan secara kaedah saintifik dan kajian mendalam, iaitu dengan menggunakan teknik untuk main petik apa yang keluar dalam garis masa threads dan Insta story saya dan penulis-penulis saya. Dan untuk episod ini kita ada beri keutamaan satu potongan berita yang bertajuk Perbendaharaan cadang potongan bajet 5.45 bilion bagi kesihatan dan pendidikan tinggi. Dilaporkan bagi mengukuhkan kedudukan fiskal, Kementerian Kewangan mencadangkan pemotongan RM5.4 bilion perbelanjaan operasi dalam sektor kesihatan dan pendidikan tinggi. Langkah ini diambil bagi menangani tekanan kewangan susulan jangkaan peningkatan beban subsidi kerajaan. Cadangan ini dibuat kerana keperluan subsidi yang perlu ditampung kerajaan meningkat. Kementerian Kewangan atau MOF mengeluarkan cadangan penjimatan ini kerana keperluan subsidi yang perlu ditampung oleh kerajaan dijangka meningkat sebanyak 58.4 bilion berbanding peruntukan yang diluluskan dalam belanjawan 2026 hanyalah sebanyak 15 bilion sahaja. Atau dengan bahasa mudahnya, tahun lepas kerajaan dah standby 15 bilion untuk bagi itu semua subsidi melalui Budi 95 dan diesel murah lah dekat Sabah dan Sarawak. Sekali Trump dah pergi bom Iran, selat sudah tutup, kalang kabut, harga minyak sudah naik, sekarang belajar subsidi sudah naik hampir 4 kali ganda, jadi kenalah ambil duit tu dari mana-mana. Benda yang paling senang ialah kita bahanlah kerajaan kan. Dulu kemain kempen, turun harga minyak. Rupanya ialah harga minyak memang murah tapi harga hospital naik. Agaknya lah, tapi macam tu lah kot. Cumanya, ni saranan saya lah. Kalau ada mana-mana ahli politik atau ahli parti politik nak membahan, kenalah juga beri cadangan alternatif sebab benda ni di luar kawalan negara kita. Kalau nak tanya saya secara peribadilah, kita buat apungan terkawal macam dalam episod pertama Sembang KS sebelum ni, rasanya episod pertama yang mana kita ada cadangan, sebab sekarang ni kita dah ada data penggunaan, kita tahu berapa ramai orang guna minyak dan sebagainya, kita boleh tetapkan mekanisme apungan terkawal ataupun APM lah, Automatic Pricing Mechanism. Tiap-tiap minggu tukar harga minyak ikut minyak dunia, tapi setiap liter tu kita subsidi 50 sen misalnya, dan setiap orang dapat 300 liter. Harga minyak naik turun ikut harga dunia, kita bagi diskaun 50 sen untuk 300 liter pertama. Pakai juga MyCard, sama aja. Tentulah orang akan marah kan? Iyalah, yang betul tak semestinya popular dan yang popular tak semestinya betul. Tapi kita tampunglah juga dengan benda-benda lain seperti kita turunkan ceiling untuk kenderaan EV dalam pasaran. Orang boleh beli EV import dengan harga RM70,000 misalnya. Macam kalau orang boleh beli Toyota Vios atau Honda City, orang boleh beli EV jugalah pada harga tu kan. Kita turunkan sikit ceiling tu sebab untuk setiap EV dalam pasaran atau setiap EV atas jalan raya, kita kurang beban untuk subsidi minyak sebanyak 200 liter lah sekarang ni lah.
Kalau semata-mata kita tak nak hilang air muka sebab harga minyak naik, kan? Orang politik tak nak hilang air muka sebab sekarang ni harga minyak kena naik. Tapi tekan lagi doktor dan jururawat hospital kerajaan yang memang dah tak cukup tidur dan hospital yang dah tak cukup katil, bagi saya macam tak kenalah kot. Entahlah, siapalah saya kan. Kita bukan menteri. Diorang lebih tahu dan dia lebih sibuk kot fokus kepada benda-benda yang jauh lebih penting. Kita husnuzon lah. Dan sebut mengenai menteri yang lebih memberi fokus kepada bidang tugas mereka, itulah satu potongan video Menteri Pelancongan yang gigih bekerja di luar waktu pejabat. Saya tak tahulah nak cakap apa ni. Mungkin soalan pertama saya ialah, dah kenapa? Atau meminjam kata-kata Gen Z, adakah ini terlalu cringe? Saya tak tahulah mana lebih aneh. Adakah gambaran seorang lelaki warga emas sedang memancurkan air sambil membelakangkan kugiran dolar, atau muka YB Tiong King Sing tu seolah-olah macam dia terpaksa buat benda ni sebab gaji menteri tak cukup nak bayar bil? Kenapa gaya dia macam subkontraktor landscaping di BKL yang tengah siram pokok kena buat overtime masa hari buruh sebab nak habiskan job? Cuba kau tengok balik video tu ini hari-hari ini budak MC. Sikit-sikit MC. Tidur lambat MC. Tengok bola, cakap sama Amoy, tidur lambat MC. Sekarang tauke kena kerja. Cuti-cuti pun kena kerja. Kong kali kong. Tak pun gaya dia macam seorang atuk yang kaya tengah uruskan birthday party cucu dia dekat taman tema air. Okay, Adrian Chang Weng Sun. Don't hit your cousin's head. She's only 6, share with her. Marcel, go pull Adrian out. Where is his mother? Do children pandai, take care dono. Where are you? Yang rave air tu dah lah satu kontroversi. Orang kata tak sesuai dengan adab kita lah. Apalah Yang menteri kena jadi bomba tu dah kenapa? Lepas tu berdiri depan masa dolar tengah menari ni lagilah kenapa? Ayumah. Tapi kalau tengok gaya dia macam dah biasa buat program berkhatan ramai-ramai dekat kampung kan, yang dia orang tembak bomba tu macam budak-budak sebelum sunat tu. Dia mungkin bagus tu dia menampak macam biasa sikit lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, klip ni diambil bersempena festival muzik berkonsepkan air atau Rain Rave Water Music Festival, iaitu satu konsert yang diajukan sendiri oleh Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya. Konsert rave ni merupakan sebahagian dari inisiatif Tahun Melawat Malaysia 2026. Ramai yang memberikan pandangan bahawa konsert ni seperti tidak mencerminkan produk pelancongan Malaysia, seolah-olah macam meniru budaya dari Thailand. Dan ada pula yang kata tak sesuai perilaku pemimpin tinggi yang berada di situ. Begitulah, orang katalah. Cuma bagi saya, konsert rave anjuran Kementerian Pelancongan ni menandakan peralihan zaman. Benarlah kini zaman dah berubah. Siapa sangka rave kini boleh menampilkan seorang menteri berbanding rave zaman-zaman indie dulu yang hanya menampilkan gerombolan remaja yang diketuai oleh Ucuk menari sotong di tengah taman KLCC. Aku tak buat rave dance pula Tunjuk tu. Aku dah macam rave ke tarian asli ni Kau tu lah pasal kan. Macam Zapin mana. Nampak sangat aku tak level Ucuk Selain dari video menteri main air, kecoh di thread satu lagi video yang mencerminkan budaya atau trend terkini di mana anak muda, khususnya Gen Z, mengambil watak utama dalam urusan pertunangan atau merisik mereka sendiri. Di mana si lelaki tidak menggunakan jurucakap tetapi dengan sendiri membentangkan hasrat dan perancangan mereka kepada keluarga pihak perempuan. Ada beberapa klip video yang muncul dan antara yang paling mendapat perhatian ialah klip video ini. Barang atau dulang hantaran 3 berbalas 3. Wang hantaran tiada. Mas kahwin saya berikan kepada Melia sebanyak RM50,000 dan saya dah transfer dekat dia. Boleh tanya dia? Boleh tanya dia? Okey.
Saya betul-betul sayang dia dan saya cintakan dia. Saya nak dia jadi isteri saya. InsyaAllah. Amin. And tarikh pernikahan kita orang pada 15 hari 8 2026, lagi 4 bulan. Lebih exact dalam 3 bulan lebih lah. Di rumah dusun Pasir Putih. Yes. And jika abang lihat dekat cincin tu, dia ada 7 cincin. Tu semua ada maksud dia, ada makna dia. First cincin is cincin berisik. Second is cincin bertunang. 5 cincin tu maksud dia 5 tahun kami berkenal. Macam-macam komen para netizen berkaitan video ni. Ada kata ada berbau riak sedikit. Nak sebut tu mas kahwin disebut kuat. Ada pula memuji. Inilah gentleman yang berani berdepan dan menyatakan hasrat. Dan ada pula tertanya-tanya. Banyak benar cincinnya nak lawan Rani Kulup ke apa? Apa pun yang kahwin tu diorang bukan kau. Yang kau dah 5-6 kucing berlari, kau tu masih single-single juga. Tapi kan, penat jugalah kalau ni jadi trend budak-budak zaman sekarang ni. Nak kena flex hantaran ke? Dan macam buat pembentangan assignment berkumpulan pun ada kan? Assalamualaikum, salam sejahtera. Begitulah. Jadi adakah lepas ni majlis pertunangan atau perisikan akan berupa macam ni? Assalamualaikum kepada bakal kaum keluarga saya semua, bakal ibu dan bapa in-law, adik-beradik, ipar dan sepupu sepapat sekalian. Saya, Daniel Rizky Zulkarnain, akan memulakan sesi risikan kita ini dengan satu pembentangan ya. Sila tengok di sini. Tujuan saya dan gerombolan datang ke sini is untuk merisik si Puteri Balqis Batrisha Beyonce binti Daud atau nama Instagramnya Princess B Balling 01. Dan alhamdulillah setelah disahkan oleh pihak ketiga, sememangnya rupanya di dalam Instagram selari dengan dunia reality no filter. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk memaklumkan kepada semua, dalam sesi ini kita ada hantaran 5 berbalas 5. Ya, dan semua barang hantaran saya original dan bernilai ribuan ringgit yang dibeli oleh butik ya. Untuk mas kahwin pula, silap. Mas kahwin ya, bukan mas idayu. Maaf sedikit jenaka di situ. Mas kahwin saya dah transfer separuh dekat Touch 'n Go wallet dia, lagi separuh melalui Shopee Pay wallet dia. Kepada abah dan ibu mertua saya, bolehlah tanya dekat dia. Tak tahulah kalau dia dah terbeli barang sempena promo 55, itu urusan antara dia dengan ayah dan ibu dia lah. Saya memang love dekat dia. Dan di jari kanan ada satu cincin. Itu cincin pertunangan. Dan lagi satu di jari kiri dia adalah cincin perkahwinan. Dan lagi 5 tu bukan cincin batu bomo ya. Semua cincin ni ada makna. Jadi, bagi membantu pembentangan saya ini, saya ingin menjemput ahli kumpulan kami, bakal pengapit saya untuk menyambung pembentangan saya ini. Assalamualaikum semua. Salam sejahtera semua. Bagi meneruskan pembentangan kumpulan kami, izinkan saya menerangkan selanjutnya. Baik, 5 cincin yang berbentuk susulan begini bukannya menandakan sukan Olimpik, tapi menandakan simbol 5 huruf, iaitu huruf CINTA. Ya. Berdasarkan ikrar cinta yang pernah diberikan oleh Daniel Riz Zulkarnain aka @Danny_Riz pada Puteri Balqis Batrisha Beyonce aka Princess B Balling 01 yang berbunyi CINTA KITA satu rasa, CINTA BUTA tak bermata lahirnya, CINTA GILA pada harta, MANACINTA yang sebenar-benarnya. Sebagai penutup, semoga pembentangan kami ini dapat markah penuh dan membantu dari segi carry mark untuk finals nanti, yakni sesi pernikahan yang akan dibuat di Dewan Perdana Felda pada tanggal 30 Februari tahun depan. Ada apa-apa soalan? Maka begitulah adat resam remaja zaman sekarang. Memang begitulah remaja setiap zaman kan. Setiap generasi ada perilaku mereka lah. Dari zaman OG Ahmad Daud sampailah ke hari ini, setiap generasi ada gila-gila remajanya yang tersendiri.
Bercakap tentang merisik dan pertunangan, walaupun pendekatan dia berbeza sedikit, jalan akhirnya sama, iaitu untuk ke alam perkahwinan. Trend mungkin berubah, fashion mungkin berubah, tapi yang tidak banyak berubah ialah peraturan dan syarat serta hak yang termaktub dalam ikatan perkahwinan itu. Untuk episod kali ini, kita ingin mendalami isu yang selalu dipandang ringan tetapi ada implikasinya, iaitu apa yang disebutkan sebagai harta sepencarian. Harta sepencarian selalu berlaku apabila suami dan isteri sedang mengagihkan harta atau aset sesama sendiri. Sebab mereka mungkin untuk kes penceraian atau mungkin salah seorang meninggal dunia, atau dalam kes-kes tengah kes ialah suami ingin berkahwin satu lagi atau dua. Begitulah. Pada saat ini anda mesti tertanya-tanya, kenapa? Kenapa sebuah rancangan yang memberi fokus kepada perbualan politik, dasar dan isu semasa memberi tumpuan kepada isu perkahwinan dan rumah tangga? Adakah isu cerai di kalangan masyarakat Malaysia berada di tahap kritikal? Tidak. Sebab utama kita membincangkan isu ini ialah kerana barisan penulis yang membantu saya buat episod-episod ini kebanyakannya terdiri daripada lelaki milenial single yang masih sendiri dan baru balik dari kenduri kahwin kawan baik diorang minggu lepas dan sangat hiba kepada fakta yang diorang masih kesunyian. Sama ada saya perlu sampaikan topik ini atau penulis saya akan mula menonton DMA Islam secara tekun selepas ini. Jadi hari ini kita akan bincangkan tentang harta sepencarian. Topik asal mereka sebenarnya ialah 5 sebab kenapa lelaki baik sering diketepikan, yang jauh lebih memilukan. Namun setelah berbincang, kami telah capai kata sepakat untuk tukarlah kepada tajuk yang lebih ilmiah, iaitu harta sepencarian. Tapi tak apalah. Apa masalah cinta dia orang, masalah cinta dia orang lah. Apapun, topik ini sebenarnya berbaloi untuk kita bincangkan kerana ramai belum tahu tentang hak mereka dalam penerimaan harta dalam perkahwinan. Lebih-lebih lagi bila ada pasangan yang tidak bekerja. Baik, kita mulakan. Menurut Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, purata kes cerai adalah sebanyak puluhan ribu setahun. Setahun. Tetapi purata bilangan kes tuntutan harta sepencarian hanyalah sebanyak 2 ke 4 ribu setahun. Ada perbezaan yang sangat berbeza. Dan antara punca perbezaan besar antara dua ni ialah kerana tiada tuntutan dibuat kerana ramai yang tak tahu atau tidak bersedia untuk membuat tuntutan harta sepencarian pasca proses penceraian. Jadi untuk episod ini kita akan bincangkan apakah itu harta sepencarian, apa yang kita perlu tahu tentang harta sepencarian dan bagaimana harta boleh diagihkan serta apa anda boleh buat untuk lebih bersedia dalam tuntutan harta sepencarian ini. Kita mulakan dengan definisi. Apakah itu harta sepencarian? Mengikut definisi Jabatan Bantuan Guaman, harta sepencarian adalah harta alih dan harta tidak alih yang diperolehi atau dibina sepanjang dalam tempoh perkahwinan yang sah. Dan topik kita pada hari ini, konteks ini diterangkan dalam ruang pakai sekiranya berlaku perpisahan atau penceraian, atau kita nak tahu bila ada berlakunya perkahwinan lebih lah. Maknanya isteri tu nak tahu apa betul harta sepencarian ni. Katalah ada kes-kes poligami. Kita tidak bincang isu kematian dalam episod ni sebab itu dalam proses dia lagi berbeza lah, ada melibatkan faraid dan sebagainya. Ini agak jelas lah. Maksud harta alih ialah harta yang boleh dipindahkan dengan mudah macam wang, emas, kenderaan, kad Pokemon atau NFT gambar monyet yang kau beli masa COVID dulu, sekarang ni harga dia dah 2 sen. Manakala harta yang tidak mudah alih pula ialah harta seperti rumah, tanah dan sebagainya. Dan yang paling penting untuk kita ingat sama ada harta itu mudah alih atau harta yang susah nak dialihkan ialah harta tersebut kena diperolehi atau dibina sepanjang tempoh perkahwinan. Jadi kita tak boleh nak tuntut harta yang pasangan kita dah dapat atau bina sebelum anda kahwin dengan dia. Jadi takziah lah kita ucapkan kepada semua sugar baby atau lelaki simpanan dan girlfriend kepada Datuk atau Tan Sri tua lah kalau anda plan nak kahwin semata-mata untuk harta. Sebab kalau ikut harta sepencarian, masa dia kaya dulu, anda tak boleh nak claim lah. Harta tu bukan awak yang punya mengikut undang-undang. Jadi kalau nak tuntut, biar tukar nama siap-siap. Kenapa aku bagi tips ni pun aku tak tahu. Sebenarnya isu kes harta sepencarian ni adalah besar dan agak kompleks kepada kita yang tak tahu dan tak pernah dengar pun istilah ini. Jadi adalah sukar untuk kami terangkan semua dalam masa video pendek ini. Oleh itu, saya akan cuba berikan 5 perkara asas yang kita perlu tahu tentang topik ini. Pertama, pengagihan harta dibuat mengikut sumbangan kepada harta dan bukan atas nama siapa. Tak kisahlah harta tu di bawah nama siapa. Kalau kita ada menyumbang kepada harta tersebut, kita ada hak untuk menuntut sebahagian daripada harta itu. Bermaksud, satu-satu rumah atau kereta boleh berada di atas nama suami. Tetapi sekiranya isteri ada sumbangan ke atas harta itu, maka ada tuntutan yang boleh dibuat.
sama ada dalam bentuk penjagaan ataupun repair atau penyelenggaraan, dan ini tak semestinya dalam bentuk kewangan atau kos yang mana kita akan ceritakan lebih lanjut. Perkara kedua pula ialah suri rumah, lelaki atau perempuan, masih ada hak untuk menuntut sebahagian daripada harta. Ini ramai suri rumah yang bercerai tak tahu. Ramai ingat sebab dia tak keluar duit untuk harta tu, dia tak ada hak. Tetapi mengikut undang-undang syariah, sumbangan bukan kewangan semata-mata. Contohnya kalau suami sibuk keluar bekerja mencari harta, isteri yang menjadi suri rumah, menjaga kebajikan anak, memberi sokongan moral kepada suami, masih ada hak untuk menuntut sebahagian daripada harta sepencarian itu. Dan tak semestinya juga kalau suri rumah itu tuntutannya kecil, nilainya kecil. Sebab sebab ketiga, pengagihan harta mengikut sumbangan pasangan anda kepada harta, dan sumbangan ini macam kita sebut tadi tak semestinya sumbangan jenis kewangan. Ya, menjaga rumah dan anak-anak, menjaga kesihatan mental pasangan pun boleh dikira sebagai sumbangan. Jadi itu, suri rumah ada hak juga walaupun tak keluar duit, dan ketiganya, tuntutan tu sebenarnya tak kecil, boleh jadi besar. Tapi bergantung kepada konteks lah. Jadi akak-akak atau abang-abang yang tak bekerja tapi selama ni penat jaga rumah, jaga kebajikan rumah dan anak-anak, tapi anda rasa seperti tak diberi pengiktirafan, ketahuilah ada bahagian untuk anda sekiranya apa-apa berlaku. Untuk yang keempat pula, dalam kes berpoligami akan merumitkan keadaan. Sebabnya, walaupun suami tu berkahwin dua, harta tu tak semestinya dibahagi dua sama rata. Sebab pengagihan ni adalah mengikut sumbangan. Jadi kita kena lihat sumbangan setiap isteri secara berasingan dan juga garis masa bila mereka berkahwin dan mendapat harta itu. Masa masih lagi girlfriend atau masa tengah bercinta tak boleh dikira. Jadi tolong ya Cik Hasnah dan Cik Rohani, Abang Jamil kaya sebab Kak Latifah ya. Semua ni harta Kak Latifah dengan bapak dia. Satu, dia boleh main mahjong, Abang Jamil tak cakap apa-apa. Dan lagi satu, ni nasihat saya lah. Kalau anda rasa tak mampu dan merasakan anda tak nak mati muda, satu sudahlah. Dan akhir sekali, dalam konteks watak yang selalu menjadi viral di threads, kes curang. Ini kita nak maklumkanlah ataupun berdasarkan kajian kita, kes curang bukanlah sesuatu yang boleh mengurangkan nilai sumbangan dalam tuntutan harta. Ia hanya boleh diambil kira sebagai faktor dalam pengagihan harta jika sewaktu dia curang, dia telah memakai sebahagian daripada harta itu untuk berlaku curang. Atau sewaktu tempoh curang, dia telah mengabaikan pasangannya. Jadi saya sekali lagi ingin ingatkan kepada semua yang huraian saya tadi adalah ringkas dan rujukan sahaja. Kita tak boleh bercakap tentang kes harta sepencarian tanpa bercakap tentang cara harta diagihkan. Macam disebut tadi, dia bukan secara langsung, bukan 50-50 atau formula yang tetap. Ataupun dia nak tengok siapa bayar yang lebih banyak dan sebagainya. Tapi secara kesimpulannya, apa Mahkamah Syariat nak tengok dalam kes pembahagian harta, dalam konteks harta sepencarian ialah sumbangan setiap pasangan kepada pengumpulan dan pendapatan harta. Jadi kalau seorang isteri yang berada dalam perkahwinan yang melebihi 10 tahun, dalam waktu itu dia membantu suami dia dengan menggosok baju dia setiap hari, sediakan makan, jaga anak-anak, maka Mahkamah Syariah akan mengambil kira ini sebagai sumbangan yang besar, dan memberi bahagian yang lebih besar walaupun dia tidak bekerja dalam tempoh perkahwinan tersebut. Untuk mengakhiri perbualan kita pada hari ini, kami ingin meluahkan sedikitlah tentang satu perkara yang menggusarkan otak kami sewaktu kami buat kajian dalam menulis bahagian ini. Menurut Jabatan Kehakiman Mahkamah Syariah, ramai pasangan isteri dan juga suami memilih untuk tidak membuat tuntutan harta sepencarian. Dan sebab diberikan ialah kerana mereka tidak tahu rupanya kena buat tuntutan atau proses mahkamah yang terlalu lama dan memakan kos. Dan dalam setengah kes, mereka pun sudah selesaikan sendiri di luar mahkamah. Kalau dah selesai sendiri tu baguslah. Kalau masa kahwin tu kahwin baik-baik, maka berpisahlah baik-baik juga. Tak pula bila ada anak kan. Tapi kalau tak buat tuntutan kerana tak tahu, harapnya tahulah lepas menonton video ini. Tetapi ramai yang masih tak mahu menuntut kerana proses menentukan sumbangan mengambil masa yang sangat lama dan mereka tidak mahu terperangkap dalam proses mahkamah yang biasanya mengambil masa yang lama dan memakan kos guaman untuk keputusan yang masih belum pasti di penghujung hari. Kebanyakannya hanyalah ibarat kata patah nak move on dengan kehidupan mereka. Namun ini semua bukanlah isu individu semata-mata. Konteks harta sepencarian ini juga agak subjektif dan proses birokrasi itu juga agak panjang. Apatah lagi bila ada perbezaan mengikut negeri memandangkan setiap negeri mempunyai interpretasinya sendiri dan proses birokrasi yang sedikit berbeza. Ada negeri mungkin laju, ada negeri mungkin pejabat agama dia, telefon dia pun tak hidup. Nombor telefon ada tapi telefon rosak dah kat 4 bulan.
Contohnya lah kan. Bukannya sebab masa aku hilang sijil kahwin tu, call-call tak jawab punya, tak bayar bil telefon. Luahan lah. Dan tidak seperti biasa, ya, isu ni bukan salah kerajaan pusat, bukan salah Perdana Menteri, ataupun salah DAP, apatah lagi salah Donald Trump. Kerana berdasarkan Perlembagaan Persekutuan, urusan agama adalah di bawah peringkat kerajaan negeri. Badan legislatif perlu dibuat di Dewan Undangan Negeri. Mungkin sebahagian dari pencapaian adun-adun lepas ni dan kerajaan negeri bolehlah mengeluarkan definisi yang lebih jelas serta memudahkan proses penakrifan harta pencarian agar mahkamah boleh membuat keputusan dengan segera dan proses itu dimudahkan. Ya, daripada adun-adun kita berlompat-lompat nak jatuhkan kerajaan negeri, baik korang fikirkan dulu masalah-masalah yang real seperti macam mana nak pastikan mereka yang telah bercerai boleh menuntut hak mereka. Sebab dalam banyak kes ada anak-anak. Benda ni bukan kita pandang ringan. Kami bukanlah nak menggalakkan orang ramai bercerai. Tidak, jangan salah faham. Perihal hati dan cinta, tiada siapa boleh sangka. Kami cuma ingin berkongsi maklumat. Itu saja agar kita tahu dan lebih bertanggungjawab. Bila kahwin memang seronok. Cuma pegang tanggungjawab tu penat. Marilah kita sama-samakan usahakan untuk menegakkan keadilan yang sebaik mungkin dan kembalikan apa yang hak kepada mereka yang berhak. Tapi saya nak akhiri episod ni dengan kata-kata hikmah yang datang daripada Allahyarham Tan Sri P. Ramlee lah. Yang mana ianya berbunyi begini. Sedangkan lidah lagi tergigit, apa pula suami isteri, buang yang keruh, ambil yang jernih, baru teguh peribadi. Dengar lagu tu yang kau asyik dengar lagu Madu 3 tu dah kenapa? Sehingga kita berjumpa lagi.